Salted cold foam cold brew with 1 pump toffee nut and 1 pump white mocha. Oh. Tapi kalau I, I tak nak caramel. Kalau dia tak ada caramel. Nanti mesti orang dekat Starbucks tu macam bodoh lah. Orang datang order ni lagi. Ni sudah menyampah dah orang order all the time. Ada ke ramai ke? Lah, kalau dah viral kat TikTok mesti ada budak-budak yang try. Oh no. Tak ada parking, kena balik. Kereta. Wow. Apa? Ini air raya ke apa ni? Hari raya Jumaat lah. Cuti ke Jumaat? Lunch break 1:27. Orang lelaki tak solat Jumaat. Semua kan datang ingat. But park situ what boy? Mana? Park ialah sini. Sini jauh? Yalah. Okay, so apa yang kita nak buat hari ni sebenarnya, kita orang nak, kita orang dua-dua semalam ternampak satu TikTok video yang viral. Budak perempuan dua orang ni dia pergi order apa Syah nama dia? Dolce Asian terbalik, foaming white caramel terbalik. Something new yang secret recipe. Secret recipe sebenarnya Starbucks. Sebenarnya tak ni pun orang Mat Salih semua dah buat. Yeah. Tapi kita baru nak try. Yeah. So sebabkan benda tu viral kat TikTok, kita pun try lah. Why not? Sedap sangat ke? Sedap ke? You rasa? Sedap tapi okay, mesti okay, manis. Kita berlatih. Kita berlatih sebut. Kau malu depan orang tu. I harap dia macam, oh tengok. I nak sebut atau nak dia baca kan tu. Yeah, yeah. Okay, give me Asian Dolce Latte. Dolce. Tahu saja je. Kita Melayu kan. Janganlah menjadi bodoh. Can you give me one Asian Dolce Latte? Tak nak. With upside down caramel. No. Venti. Tak ada venti. Apa grande eh? Grande kecil. Ambil medium atau kecil je. Okay, grande. Hi, can I get one Asian Dolce Latte with upside down caramel? Okay guys, I pula. You pelatih. You punya lagi susah. Okay. I nak salted cold foam cold brew with 1 pump toffee nut and 1 pump white mocha. Oh. Kalau dia dapat gempak. Dia tak kau ni macam apa? Asian macam nervous, jarang order tak, Starbucks. Tak, you tak, you macam tengah nak pergi jumpa Ustazah hafal ayat kursi. Ah, yelah nervous. Boleh kita beli berjamban sekali? Ah, ni lah. Dah lama bercinta. Kau tengok jarak, jarak jauh mana. Tengok jauh mana. Dalam awal bercinta dulu, sebelah ni yang berjalan. Anak Asian Dolce Latte with upside down caramel satu. And then the other one nak salted cold foam cold brew with 1 pump toffee nut and 1 pump white mocha. Tak ada. Vanilla bean crack. Vanilla bean crack with 1 pump toffee nut. And one, toffee nut habis. Apa lagi yang menarik untuk kita orang try? RM39. Nanti dalam kereta kita sebut apa kita order. Saya kat sini bising. Dah dapat. Yes. Tengok Aisyah punya guys. Apa yang Aisyah nak tak ada. So kita orang tukar yang lain. Muhsin ni ada. Apa nama air punya? So Muhsin punya adalah Ice Asian Dolce Latte with Caramel Upside Down. Ni Aisyah punya. Dia ada upside down caramel juga. Tapi warna dia lain. Because ini adalah vanilla cream frappuccino with blue powder and caramel upside down. This cost us RM16. You punya lagi mahal. No. RM15, RM18, RM19. Lagi mahal lah. Yes. Sebab I tambah kena upside down. Total tapi sebenarnya, 39 kan? Aisha suruh diorang tambah one shot coffee tapi diorang tak tambah. Betul ke tak tambah? Because one shot no, tu tak efek ada, colour. No, mesti efek. Mana ada tak efek, boy. Total for 2 air RM40. Ni Dan punya close up. Dan punya you cakap. RM19 sebab caramel upside down ni kena tambah RM3 guys. Caramel upside down kena tambah RM3? Yes. Kalau caramel saja. Kalau tak ada caramel upside down. Tak, tak. Kalau caramel biasa? I don't know. Sebabkan dia terbalikkan kena RM3 ke apa? I rasa sebab caramel. Jom rasa. Nak you rasa dulu. Okay. Tak sedap ke? Macam ubat. Macam ubat batuk. Sedap tapi rasa vanila je. Tak ada rasa apa-apa tak ada rasa biru, blueberry apa pun. Ke powder tu untuk colour je. I rasa it's okay. Ni lah kita kena ambil atas ni. Rasa vanila je kan? Adalah rasa sikit lah. Dia tak macam vanila sangat. Adalah rasa biru-biru sikit. Rasa biru-biru. Berbaloi ke RM9? Oh my god. Macam you cakap sedap. Tapi macam minum air vanila. Baik tak? Minum aiskrim vanila cair. Yes. Yes. Dan benda ni cost you RM19. Ah ni, yes. Vanila yang cair dan kau letak caramel sikit.
Yes. Dia rasa dia tu. Ni memang macam aiskrim caramel McFlurry. Ni ada cair. Lepas tu tambah sea salt tapi yang tak masin. Aduh. Aku nak rasa dia punya biru ni. Dengan whipped cream dia. Rasa whipped cream je. Biru ni tak ada rasa. Tak rasa biru ni deko je lah. Deko je. Dia macam gula biasa. RM2.50. Ni. Saya tak tahu apa yang anda maksudkan dengan surprise. Apple is listening to you. So let's try. Benda ni yang viral tu. Yang Syam ni tak viral. Jangan sangat. Kacau. Bukan tak viral. Tak asal ada orang pernah. Jangan kacau. Jangan kacau dulu. Minum biasa dulu baru kacau. Oh, okay. Saya pula. Saya tak pandai don't judge coffee, serius. Ini okay. Memang you punya kerja. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Wow. Kacau eh. Kacau. Bawah tu apa? Dia putih. Asal putih bawah dia? Foam. Ada foam wait. Cream. Cream wait. Bawah putih, atas coffee. Wow, saya takut saya suka. Sedap. Tapi kalau I tak nak caramel. Kalau dia tak ada caramel. Kalau dia tak ada caramel. Dah kacau terus, tak sedap. Boy, kalau dia tak ada caramel sedap gila. Kalau korang suka kopi pahit, macam contoh selama ni korang minum. Pahit lah. Yes, that's so sedap. Tadi waktu I tak gaul, sedap. Sebab putih dia tu manis. Yang bawah tu waktu ada macam caramel. Lepas tu ada caramel mendak kat bawah tu. Tu yang suka. Oh, bila dah gaul, dah jadi rasa kopi pahit yang macam Aisyah suka. Yes. So memang, kopi lover memang suka lah maksudnya. I tak suka. Sebab tu I cakap, contoh korang suka minum pahit. Macam selama ni korang suka hot latte semata-mata, tak ada sugar. Boleh order ni. Sebut balik nama dia. Nama dia adalah Ice Asian Dolce Latte with Caramel Upside Down. Tapi jangan minta caramel upside down. Just minta Ice Asian Dolce Latte je. Tak payah caramel. Because caramel tu buat dia rasa manis dan dia rosakkan rasa kusut. Tak rasa manis langsung. Manis lah rasa caramel. Tak rasa manis langsung, rasa pahit. Better korang ambil caramel sebab tak pahit sangat. Dia pahit tapi tak macam yang Aisyah selalu order yang pahit gila nak mampu. Muhsin tak pernah minum kopi. So dengan cakap Aisyah, kalau korang jenis minum kopi yang pahit, jangan tambah caramel. Caramel ni buat rosak sebab dia manis. You makan lah dia punya tu boy. Dia punya whipped cream. You tak nak? Tak nak. Whipped cream ni pun buat rasa manis. Tapi berbaloi ke untuk RM20? Tak. Tak sampai 20 kan? 18. Yelah. RM18. Campur tax lah apa semua. No. Service. Kalau kita tax, tak ambil caramel upside down, RM15 je. RM16. RM16. Baloi ke minum? Kalau diorang selama ni beli hot latte, berbaloi lah. Kalau hot latte kat Starbucks. You kan pakar kopi kan? Uh-huh. You minat kopi. Kopi ni ke kopi McD yang you biasa order tu? Okay, the thing is, I order panas. Okay. Tapi macam kopi McD kan, contoh hot latte dia, yes, I suka gila. Tapi dia pakai ice latte, I tak berapa suka. I beli sebab ada sale je hari tu yang RM2 tu. Ice latte McD? Yes. You suka dia punya apa? Hot latte? I beli ice latte hari tu just because dia RM1.90. Yelah, kalau you suka RM5 apa? Hot latte. Sama je, sejuk panas lain, je. Lain, diorang buat lain. Oh. Okay. Yang hot ice latte tu, diorang tuang je daripada jug. Oh, kalau okay, yang hot latte memang dia daripada pure machine, yes. Okay, so hot latte dengan ni. Hot latte berapa harga? RM7. Ni? RM16. Beza RM10. Berbaloi tak berbaloi? Contoh, I teringin minuman sejuk. Kopi sejuk, I tak nak kopi panas. I rasa this one. Tapi I rasa ni boleh juga untuk order panas. I tak rasa kalau panas dia sedap. Nasib baik Aisyah order macam ni, tak ada kopi. Walaupun rasa vanila biasa, I can drink. Manis tu, korang serius jangan ambil caramel. Tak manis tu. Boy, kita boleh gaduh pasal benda ni sampai esok, boy. Tak manis langsung, sumpah aku cakap. Korang yang tak minum kopi, kau try lah. Tak ada rasa manis langsung, rasa pahit je. Yang minum kopi, korang try tanpa rasa tak ada caramel, sedap gila. Kalau ada caramel, tak sedap, manis. Unless korang minum kopi yang 3-in-1 je. Serius, better korang order ni. Walaupun rasa vanila cair, tapi vanila cair dia bukanlah vanila biasa. Terus suka eh. Dia rasa betul macam tu. Macam masker McFlurry cair. Bila korang rasa tu, tiba-tiba ni jadi extra sedap. Oh, that's good. Tak tahu Allah temukan kita, boy. Padahal aku order yang tu, dia order yang ni. Wow, sedap doh. Macam kan best kalau diorang terlupa letak caramel. Tapi bayar caramel. No lah, tak bayar lah. Macam tu, I suruh letak kopi, dia tak letak. Dia tak kira pun. Oh, I like whipped cream. Makanlah yang tu ni punya. Tadi kata tu dah habis. Tak boleh dah.
Korang, kalau korang nak minum benda ni banyak-banyak dengan harga murah, beli es krim vanila yang mahal sikit. Jangan beli yang jenama murah. Beli es krim vanila jenama mahal. Jangan beli magnolia. And then you letak sikit apa, caramel syrup. Lepas tu you gaul sampai jadi air. Tambah pun warna makanan mana biru. Dah jadi, serius. Bam.